interview. Hai usahawan, video kali ini saya nak share mengenai 3 jenis mesin yang berkaitan dengan kawah. Stay tune ya. Okey, kawah yang pertama ialah kawah hitam. Kapasiti sekali masuk adalah 40 liter bersamaan 20 ke 25 kilo. Sesuai untuk memasak sambal hitam atau dodol. Kawah yang kedua ialah kawah aluminium. Kapasiti sekali masuk bersamaan dengan kawah hitam iaitu 40 liter. Sesuai digunakan untuk memasak sambal, dodol dan juga serunding. Inti kari pap pun boleh ya. Okey, kawah yang ketiga ialah kawah steel. Kawah ini mempunyai 2 jenis kapasiti. Yang pertama 80 liter, saiz diameter ialah 24 inci. Yang kedua ialah sepatu 50 liter, saiz diameter kawah 36 inci, sesuai untuk memasak pelbagai jenis masakan. Ini adalah testimoni daripada usahawan-usahawan yang telah membeli mesin dengan kami. Sekian dulu daripada saya, Fatin, pembekal mesin makanan online. Jangan lupa subscribe channel YouTube kami. Bye!